Kondominium ni dia sewa sebulan RM2,000 dan dia aktif selama 2 bulan. Sejak 2 bulan dia aktif dan pihak kita telah dapat menahannya. Dan bagi rampasan pucuk pistol tu, kita siasat bahawa Seksyen 8 atas senjata api, penalti lebih berat 19.21. Kita buat ujian urin terhadap suspek ni dan kita dapati bahawa ianya positif dadah metafetamin. Suspek ni ditahan riman 6 hari bermula 12.97 hingga 17.97. Kes disiasat di bawah Seksyen 39B atas dadah bahaya 1952 dan juga seperti saya katakan tadi, senjata api itu Seksyen 8 atas senjata api penalti lebih berat 1971 yang membawa hukuman penjara selama maksimum 14 tahun dan sebatan tidak kurang 6 kali. Suspek dapati bahawa dia aktif dalam dadah selama 7 bulan tapi dia aktif betul-betul 2 bulan. Okey. So kita dapati bahawa daripada rampasan dadah ni dia boleh supply ataupun dia boleh membekalkan kepada mereka yang perlukan dadah ni seramai 47,000 orang. So nilai rampasan dadah adalah sebanyak RM1,175,000. Saya ulangi, RM1,175,000. Manakala rampasan kereta dan wang tunai yang kita rampas adalah RM17,000. Jumlah keseluruhan rampasan adalah RM1,192,000. So jadi dalam kejayaan ini kita dapat rampas nilai yang banyak. Masa yang sama kita dapat rampas senjata api yang disimpan oleh suspek yang umur 34 tahun, yang lelaki Melayu.